macam sehingga Raja Petra ni dah tidak siuman. Kalau dia siuman, tujuh bukti lah. Terus saya cakap macam itu saja. Cakap apa nama? Cakap mudah, tapi nak tunjuk bukti, ada bukti tunjuklah. Bagi tahu semua dunia bahawa saya ada satu bilion ringgit. Hi Tun, how are you? Thank you. Tun, can we just ask on the on the allegations raised by Raja Petra on the tunnel, undersea tunnel? MACC has not confirmed whether the documents are indeed real or not. Raja Petra is a liar. Okay. He's been telling lies all the time. Okay. And you would still believe it. Thank you, Tun.